Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Assalamualaikum and a very good afternoon. Our topic today, topic number 3, prokaryote and eukaryotes or prokaryotic and eukaryotic cells. So basically dalam topik yang pertama kan, the first topic tu kita dah sentuh sikit. Ada bakteria, ada archaea, ada alga, ada ada virus, ada apa lagi? The fungi. So microorganism ni kita boleh classify dia to prokaryote and eukaryotic cells. Sebenarnya prokaryote eukaryotic cells ni dia punya perbezaan more on tu karakteristik ciri-ciri sel tu berbeza lah dari segi physical structure dia tu sendiri, its own structure. Ada organel ataupun tidak, ada cell membrane wall ke tidak, cell membrane, nuclear membrane, what kind of organelle inside, even the cell wall tu what composed of different type of bahan yang berbeza, substance yang berbeza. Okay, so and even organism prokaryote and eukaryotic cells pun adalah berbeza. So it is very important in this topic we can differentiate difference the characteristic between prokaryotes and eukaryotes. Okay, kita boleh bezakan, boleh compare kan. So when we know the special characteristic for each type of cell, so it is easier lah to differentiate dua-dua ni. Okay, so overview. Prokaryotic cells were here first and for billion of years were the only form of life on Earth. All prokaryotic organisms are unicellular. Okay, so basically prokaryotes ni dia adalah simple cell. Kita panggil very simple cell. It's not complicated as the eukaryotes. Unicellular means dia selalunya dia hidup dalam satu sel sahaja. Dia boleh hidup dengan single cell sahaja. Okay, maknanya dia tak perlukan sel-sel yang lain untuk berfungsi. And its structure also, dia punya life mechanism dia, cara dia bergerak pun sangat-sangat simple. Okay, kalau kita tengok dalam gambar ni, alright, this picture, nampak dalam ni sangat-sangat kompleks. Dia ada macam-macam organelles lah. Even nukleus dia pun ada membrane. Dalam nukleus ada DNA, type double helix dan sebagainya. In prokaryotes, dia punya nukleus pun kita nampak very simple, tak banyak organelle. Dan dia sangat mobile, boleh hidup sendiri unicellular. While eukaryotes or eukaryotic cells appear on Earth long after prokaryotic cells, but they are much more advanced. Macam saya cakap lah, it's much more complex and dia punya structure pun lebih systematic. Okay, eukaryotic organisms, unlike prokaryotic, can be unicellular or multicellular. So some eukaryotes dia boleh unicellular, satu sel sahaja dia boleh function. Others dia kena berfungsi dalam satu kumpulan. Macam kita punya, we as human basically composed of this lah, eukaryotic cells. Okay, so prokaryotic cells ni such as bacteria, benda-benda yang simple lah, simple organism. Okay, so we will start with prokaryotes first. Characteristics of prokaryotes. Prokaryotes are the simplest type of cell. Okay, it is oldest type of cell appeared about 4 billion years ago. So diorang discovered this type of cell first lah, yang what we call dia, sebabkan dia tu simple, so dia dululah berbanding dengan eukaryotes kan. Prokaryotes are the largest group of organism. Dia largest group dan dia most microorganism ni appear as prokaryotes. Prokaryotes unicellular organisms that are found in all environments. So prokaryotes do not have a nuclear membrane. Okay, ni sangat-sangat penting. Okay, take note this. Dia tak ada nuclear membrane. Even nucleus dia tu kita tak panggil nucleus. Kita panggil dia as nucleoid. Bila ada oid ni, maksud dia such as, dia seperti, the mimic. Nucleoid means like mimic like a nucleus, but it is not a
kita panggil true nucleus. Maknanya kalau kita perasan dalam ni dia punya nukleoid ini, kita panggil nukleoid, dia tak seperti kita punya nukleus yang kita ada membrane. Maknanya kita punya nukleus ada nuclear membrane. Kita panggil we call it as a nuclear membrane which surround our nucleus, and in eukaryote, ni bukan prokaryote, in eukaryotes dia ada nuclear membrane. Okay, and then in eukaryotes also, dalam tu dia ada double helix DNA yang terdiri daripada kromosom yang membentuk our nucleus lah. Alright, but in prokaryotes it's very dia punya maklumat data duduk dalam ni nucleoid. Okay, dan juga dia berterabur kat sini. Okay, so it is very simple lah, dan dia kita tak panggil dia nucleus, do not have a nuclear membrane, dan dia pun tak ada nuclear membrane, they just have nucleoid. Prokaryotes do not have membrane bound organelles, dan dia pun tak ada organelles yang membrane bound. Macam contohnya kalau dekat eukaryote sini kita tengoklah banyak types of organelles. Kita ada mitochondria, kita ada endoplasmic reticulum, tapi prokaryotes tak ada. Basically ni this is the picture of prokaryotes, which is very simple, dan dia punya organel dia pun sangat-sangat sikit macam ribosom, ada tu saja rasanya plasmid and nucleoid je dalam ni. Prokaryotes have a simple internal structure. Okay, as I said before, prokaryotes are smaller in size when compared to eukaryotes due to its simple organization, simple structure. So basically it is smaller in size lah in comparison to eukaryotes. Okay. So bila contohnya kita nampak dekat steel pin ni, bila we use a microscope, okay, dan kita tahu mikroskop tu, kita nampak prokaryotes punya ni macam bentuk ni lah, untuk E. coli bacteria. Okay, nampak kecil-kecil ni. It's very simple cellular organism. Okay, so ni contoh dia E. coli lah. Kapsul, dia ada kapsul, ada slimy outer coating, ada cell wall, tougher middle layer, ada cell membrane, delicate inner layer. Okay, ni daripada luar ke dalam lah, start dari kapsul, ada cell wall, ada cell membrane, ada cytoplasm, okay, inner liquid filling, DNA in one big loop, or we call it as a nucleoid. Ni satu saja big loop. Okay, tapi kalau dalam eukaryotes, we've got a double loop, double helix, kan, DNA biasa kita nampak pusing dua, dia ada cantum timing dah dengan adalah dia punya antara dua tu dia bercantum ikut kod amino dia punya substance tu sendiri. Okay, then we've also got nuclear membrane. Ini mana ada kan, nampak? Okay, and then we've got villi here, flagella, okay, and then flagella yang ni, ekor ni, and then we've got ribosomes. Ribosomes ni sangat-sangat penting untuk building proteins. Okay, proteins ni kegunaan dia untuk buat benda-benda ni semualah. Flagella lah, villi ni lah, nuclear membrane, semua tu daripada protein. So yang buat protein tu adalah ni kita panggil ribosomes. Ribosomes ni dia nak buat protein, dia buat protein daripada amino acids. Amino acids campur gabung jadi protein. Daripada datang amino acids, DNA tu dia bagi kod. So kod ni pergi kat ribosom. Ribosom pun akan encode benda ni buat amino acid. Acid ni gabung-gabung jadi protein. Protein ni digunakan untuk macam-macam structure. Ini yang simple kan. Kalau dalam eukaryotes lagilah dia punya kompleks. Dia punya benda tu lagi kompleks. Siap kita ada storage of protein tu sendiri. Kegunaan proses ni memerlukan tenaga daripada mitochondria menghasilkan ATP dan sebagainya. Itu dalam eukaryotes, very complex system, but E. coli is very simple. Okay, so basically kena ingatlah benda ni sikit. So bila you tahu benda ni je yang ada, and then compare to eukaryotes, you tahu oh yang ni ada juga dekat eukaryotes, yang ni ada prokaryotes. Yang ni sometimes yang ni dia ada dekat eukaryotes saja, yang ni tak ada dekat prokaryotes. Okay. So prokaryote lifestyle, okay, dia boleh hidup as a unicellular, okay, alone, seorang-seorang, ataupun kadang-kadang dia form koloni. Dia bukannya multicellular tapi dia form koloni. Dia suka hidup as a koloni.
Atau filamentous form a chain of cells. Alright, selalu yang kita tengok ni lah. Okay, dia feeding, dia either autotrophic or heterotrophic. Auto ni photosynthetic energy from sunlight, maknanya dia boleh buat sendiri makanan tu lah. Auto. Kita panggil hetero ni disease causing, feed on living things, ataupun decomposes, feed on dead things. Okay, so basically microorganism ni dua jenis ni lah feeding dia untuk prokaryotes. Alright. Okay. Okay, shapes of prokaryotes. So kita prokaryotes ni they with reference to its shapes, so we give nama lah. Okay, we give name dekat shapes tu. Okay, so kalau benda tu bentuk dia bulat, okay, like here spherical, we call it as cocci. Spherical atau bentuk round shape. Okay, tapi kalau bentuk dia rod shape, kita panggil dia bacillus. Okay, this one bacillus rod shape. Kalau dia rod rounded campur dua-dua ni, kita panggil cocobacillus. Ni contoh dia, macam rod tapi sebenarnya macam bulat sikit. Kita panggil cocobacillus. Yang ni bentuk dia kita panggil vibrio, spirillum, okay, dan spirochete. Spirochete ni spirochete lah, dia berpusing-pusing macam ni. Alright. Okay. So the size, shape and arrangement. Okay, selalunya bila we look it under microscope, okay, benda ni dia bukanlah as a cocci sahaja, ataupun bacillus sahaja, atau vibrio sahaja, tapi dia hidup dalam satu cluster, ataupun bukan cluster, satu kumpulan, in a group. Kalau dia appear in pairs macam ni, kita panggil diplococci ataupun diplobacilli. Kalau bentuk dia bulat cocci, kalau bentuk rod shape kita panggil bacilli, diplobacilli. Atau cluster macam grapes tu, macam anggur, cluster kita panggil staph. Sebab tu nama dia Staphylococci aureus. Common dekat skin kan. Okay, and then we've got chains, streptococci, streptobacilli. Nomenclature adalah based on the shape lah. Usually group of 4 we panggil tetrads, cube-like groups of 8 kita panggil succinate. Alright, so basically bila kita dengar perkataan tu Staphylococcus aureus, kita boleh imagine lah yang bahawa bakteria ni dia hidup atau dia live as a staph, maknanya cluster, kan. Staphylococcus dah bentuk dia bulat-bulat macam anggur. Alright. Okay. Structures external to the cell wall. Okay, in bacteria, prokaryotes, okay, dia punya cell wall ni dibuat daripada glycocalyx. Nama glyco selalu macam dia ada glycogen. Glycocalyx, external to the cell wall, viscous and gelatinous, made of polysaccharide and polypeptide. Okay, two types, ada dua jenis, capsule, okay, neatly organized and firmly attached, and slime layer, unorganized and loose. Okay, contribute to virulence. Capsule prevents phagocytosis. Okay, kalau dalam badan kita, usually bila ada bakteria masuk ataupun ada phagocytes, bila benda asing masuk, so kita punya our body system ni defense dia akan melawan untuk benda tu. Cara dia melawan tu ada macam-macam cara lah. One of the cara dia phagocyte, maknanya dia makan cerita phagocyte. Proses makan macam ni virus, yang ni pula our microphage contohnya. Proses dia makan tu kita panggil phagocytosis. Tetapi bukan senang lah yang kita punya defense ni nak bunuh benda tu kan. Sometimes bakteria ni dia ada dia punya defense wall dia. Dan salah satu dia macam ni lah, cell wall dia tu daripada kapsul. Sebab tu kadang-kadang kita ada certain microorganism ni dia resistant, dan kita tak boleh nak tahu pun. Dia macam cell wall ni juga, glycocalyx ni dia macam kita panggil identification of each microorganism tu lah, bakteria tu.
Kadang-kadang kita tak boleh nak detect, kita tak kenal pun, kita nak macrophage pun tak boleh juga. So extracellular polymeric substance helps form biofilms. Biofilms ni macam kita panggil thread, macam benang-benang macam tu lah. Benda tu dia akan membentuk satu koloni lah lebih kurang antara banyak bakteria ni. Okay. So flagella tadi yang macam echo tu tadi, kalau kita tengok ini flagellum ni, okay, it's a filamentous appendages external to the cell. Okay, dia duduk di luar pada prokaryotes tu lah. Tugas dia untuk menggerakkan bakteria. Macam kaki lah, macam katak kaki dia bila gerak ke belakang, dia tergerak ke depan. So flagellum ni fungsi dia macam tu lah. Okay, made of protein of flagellin. Protein yang benda ni dibuat daripada protein yang kita panggil flagellin. So dia ada 3 parts. The first one we call it as a filament, outermost region. Yang paling luar ni filament. And then kita ada hook. Hook ni yang attach filament ni dengan cell tu, prokaryotes tu, sel luar. And then we've got basal body, consists of rod and pair of rings. Okay, rod and pair of rings, 2 rings. Anchors flagellum to the cell wall and membrane. Macam dia punya screw lah, lekatkan dekat cell wall tersebut. Okay. The structures extended cell wall. So flagellum ni dia ada macam-macam bentuk juga kan. Macam-macam morphology. Ada peritrichous ni maknanya maknanya lebih kurang sekeliling lah, peri. Mono ni satu, monotrichous, and polar maknanya dia satu bahagian saja, satu pole saja. Lophotrichous and polar dia satu bahagian, tapi dia tak satu, dia ada banyak. Amphitrichous maknanya dia ada dua-dua pole. Okay, amphitrichous. So flagella, apa kegunaan dia? What is function? Allow bacteria to move toward or away from stimuli lah. Okay, nampak cara dia gerak. Okay. Flagella rotate to run or tumble. Flagella proteins are H antigens and distinguished among several. Dia macam kita panggil cap jari kita lah. Flagella ni, dia adalah salah one type of antigen. Macam dia membezakan antara satu jenis bakteria dengan bakteria yang lain. Walaupun dia sama macam kita, walaupun sama kaum, walaupun sama type dia, tapi dia berbeza-beza tu disebabkan antigen ni juga. Okay. Okay, tadi kita sebut pasal flagella, lepas tu kita structures external to the cell wall, kita ada yang lain pula, axial filaments. Kalau flagella tadi tu macam echo macam tu, yang filaments ni dia macam duduk keliling microorganism tersebut lah. Also called endo. Endo ni dalam. Tadi flagella luar, ni maknanya macam echo duduk dalam. Endoflagella. Maknanya dia berada di dalam. Inilah. Found in spirochetes. Okay. Anchored at one end of a cell. Dia anchored dekat satu ujung saja. Okay. Rotation cause cell to move like a corkscrew. So dia bergerak tu macam ni lah. Bila benda ni berpusing, okay, dia dibantu oleh axial filaments ni. Okay. And then we've got fimbriae, hair-like appendages that allow for attachment. Okay, ini fimbriae, bristolite, present in multiple numbers, adhere to host tissue, membantu untuk bakteria tu hinggap kepada host lah. Okay. Contohnya untuk menyebabkan penyakit ataupun untuk feeding dan sebagainya. And then we've got pili, involved in motility, gliding and twitching motility. Tapi cara pergerakan dia lain lah berbanding flagella. Tapi dia untuk pergerakan juga. Okay, ni. Conjugation, pili involved in DNA transfer from one cell to another. Another function dia digunakan juga untuk memindahkan maklumat DNA itu daripada satu sel ke sel yang lain. Okay, tadi kita dah pergi external, maknanya luar daripada cell wall tu, external structure to the cell wall. Yang ni cell wall tu sendiri. Tadi kita dah, ini adalah contohnya prokaryotes. External structures tu kita ada pili, ada fimbriae, ada flagella. And then kita nak tengok bahagian cell wall dia pula. Okay, the cell wall prevents osmotic lysis and protects the cell membrane. Dia macam
merupakan rangka kepada sel tersebut lah. Dan prevent osmotic lysis maknanya pergerakan air keluar masuk dia mengawal supaya benda tu kalau keluar saja dia akan mengecut lah kan, ataupun air masuk saja dia akan kembang pula. So yang mengawal benda tu light osmosis tu, pergerakan air masuk keluar tu, fluid masuk keluar itu adalah disebabkan oleh sel wall ni. So sel wall ni made of peptidoglycan. In bacteria, peptidoglycan. Kalau kita pun dalam eukaryotes dia ada sel wall juga, tapi dia punya structure composed of different substance. And kita ada phospholipid bilayer. Yang ni dekat sel wall dekat bacteria, peptidoglycan. So contributes to pathogenicity. So sel wall ni juga dia selain berfungsi daripada prevent osmotic lysis, protect the cell membrane, dia juga adalah pathogenicity yang menyebabkan penyakit pada seseorang tu, pathogen penyakit, pathogenicity, dia setiap kita panggil setiap bakteria tu sendiri, different type of bakteria ataupun prokaryotes ke gini, dia ada pathogenicity dia kat mana. Sometimes orang tu dekat cell wall, yang mana yang menyebabkan penyakit tu benda dekat cell wall tu. Itu dipanggil pathogenicity lah. So peptidoglycan yang membentuk cell wall ni, polimer dia terdiri daripada polymer of repeating disaccharide in rose and acetylglucosamine and acetylmuramic acid. Ni dia punya substance dia lah. Rose are linked by polypeptide. Maknanya banyak peptide yang membentuk struktur cell wall ni. Okay, so ini kenapa kadang-kadang kita selalu dengar gram positif, gram negatif bakteria. Kenapa? Untuk bakteria yang gram positif ni dia appear blue in color bila kita buat gram stain. Macam yang kita belajar sebelum ni mikroskopi. Kalau in bright light microscope, usually kita akan stain untuk nampak bakteria kan. But different bakteria ada yang gram positif, ada yang gram negatif. So dia disebabkan cell wall each bacteria tu sendiri, type of bacteria tu. Contohnya in gram positive bacteria, dia punya cell wall dia ada peptidoglycan layer tapi tak diapit oleh dua membrane. Okay. So peptidoglycan ni dia akan trap crystal violet stain yang kita letak bila kita nak tengok microorganism, kita letak stain supaya bila under mikroskop kita nampak jelas. Okay. Peptidoglycan traps crystal violet, dia akan mask safranin dye yang kita letak tu. So, kita tak nampak lah red safranin dye tu. Nampak warna biru, crystal violet tu. While gram negative pula, okay, dia ada dua layer ni. Dan tengah dia ada peptidoglycan. So, crystal violet is easily rinsed away, revealing the red safranin dye. Dia tak trap lah benda tu. Sebab dia tak, peptidoglycan tak ada dekat, bila kita stain tu, dia tak boleh nak trap. Okay, sebabkan dia punya structure composed of architecture dia macam ni lah. Okay, so that's why dalam tu kita akan nampak ada gram positif, it appear blue, while gram negatif dia akan appear red. Okay, so basically nak tunjuk lah bahawa yang menyebabkan staining berbeza ni, salah satu dia adalah disebabkan composition of the cell wall tu sendiri in prokaryotes. Okay, tadi kita dah pergi ke external structures to the cell wall. Kita dah pergi ke cell wall, yang ni kita nak pergi ke dalam pula. Structures internal to the cell wall. Kita masih lagi dalam prokaryotes. Okay. So, the plasma atau cytoplasmic membrane. Okay. Dalam internal tu dia ada phospholipid bilayer that encloses the cytoplasma. Okay. Yang ni. Dekat eukaryotes pun ada juga benda ni. Okay. And then peripheral proteins on the membrane surface. Okay. Dekat bilayer ni ada juga ada certain protein lah yang mengawal keluar masuk substance. Integral and transmembrane proteins penetrate the membrane. Damages to the membrane by alcohols, quaternary ammonium and polymyxin antibiotics cause leakage of cell content. Okay, salah satu cara kita nak bunuh prokaryotes ni adalah dengan tackle memusnahkan sel wall ni. Dan cara dia adalah dengan macam ni lah contohnya. Ada banyak jenis antibiotik ni. Kadang-kadang dia attack dekat nukleus ke, atau dia attack dekat cell wall, dia menyebabkan lysis ke. So, antibiotik tu sendiri ada banyak cara untuk membunuh prokaryotes.
dan salah satu dia adalah dengan memusnahkan sel wall tu. Alright. So, okay. Dalam tu juga ada, tadi kita dah bincang pasal tu, layer. And then we've got nucleoid. Macam saya cerita dah tadi lah. So, nucleoid ni bacterial chromosome, circular thread of DNA that contains the cell genetic information. Okay. Mana-mana sel, dia carry genetic information tu dalam, kalau eukaryotes dalam nukleus lah. Kalau dalam prokaryotes dalam nucleoid. Plasmid pula adalah extra chromosomal genetic elements. Maknanya dia luar daripada kromosom ni. Okay. Dia duduk terabur dekat plasma, dekat cytoplasm ni. Carry non-crucial genes. Dia tak, selalunya dia bukanlah carry. Dia sebenarnya dekat DNA ni dia ada gene-gene dia lah. Gene untuk apa? Kalau macam kita ada gene untuk mata, gene untuk hidung, gene untuk ni. Dia ada spesifik dia. Setiap gene tu ada spesifik susunan protein. Bila buat protein tu dia akan membentuk substance yang kita nak tu lah. So dekat prokaryotes ni, plasmid ni dia carry non-crucial genes lah. Yang crucial genes duduk dekat nucleoid ni lah. Dia dekat bacterial chromosome ni. Manakala plasmid ni yang duduk luar ni, dia carry non-crucial yang tak penting sangat. Seperti for antibiotic resistance or production of toxins. Bukan more on to identification untuk prokaryote sendiri. Okay, so tadi kita dah we have discussed a lot about of the prokaryotes. Okay, so kita rehat-rehat sekejap nak tanya. Alright, faham ke tidak? Okay, the first question, why do you think nucleoid is not a true nucleus? Dalam prokaryote kita tak bagi nucleus, kita bagi nucleoid. Kenapa? Why it is not a true nucleus? Okay, Muhammad Azali. Why do you think prokaryotes kan ada nucleoid? Kenapa nucleoid ni bukannya true nucleus? Muhammad Azali? Ya, doktor. Okay. Can share your opinion? Because dia nuklear. Because kenapa? Because dia nuklear dia such as dia sama macam nukleus tapi bukan. Itu maksud dia. Nuclear. Kenapa dia macam nukleus tapi dia bukan? Why? Kenapa? Kenapa dia macam nukleus tapi bukan? Azali, kenapa? Tak boleh jawab lagi tu. Okay. Agak-agak kenapa? Tak tahu, doktor. Okay, tak tahu. Okay. Ada volunteer tak? Anyone? Sebab dia tiada nuclear membrane. Dia tak ada nuclear membrane. Okay, lagi dia punya DNA macam mana berbeza dengan nukleus yang eukaryotes ni? Dia satu loop je. Okay, good. Dia bukannya double helix lah macam kita kan. Very simple lah maknanya. Dia tak ada nuclear membrane and then dia single loop sahaja. Okay, alright. Second question, mention shape of prokaryotes that you know. Tadi kita cerita duk banyak-banyak shapes tu kan. Ini soalan direct je ni. Norina Imani? Yes, sir. Okay, mention shape of prokaryotes that you know. First, cocci. Okay, cocci ni kenapa cocci? Dia spherical, which is round. Okay, lagi? Second is bacillus, which is the root shape. Okay, lagi? C is the Cocobacillus. Okay, kenapa panggil Cocobacillus? Dia mencampur, dia beri root round. Okay, lagi? Vibrio. Alright, lagi?
Kita tak tahu macam mana nak sebut ni. Tak apa, sebut je. Spirilium. Okay, lagi satu. Spirocate. Spirocate ni macam corkscrew. Kalau biasa apa kita buat dekat dinding, nak buat lubang tu kan, kita bersih-bersih. Nampak pergerakan dia macam tu lah, corkscrew tu. Okay, alright, thanks. Thank you. Okay, so we have learn a lot about prokaryotes. Kita dah bincang banyak pasal prokaryotes, which is a unicellular organism. Mostly terdapat dekat bakteria, yang mana dia adalah dijumpai dahulu. Dia berbeza dengan nucleus in some parts like nucleoid, dan dia tak ada kita panggil membrane bound organelles. Okay, so kita dah ada rough idea about prokaryotes. Dan mostly berlawanan pada prokaryotes tu adalah eukaryotes. Okay, right. So kita nak belajar next chapter ni adalah eukaryotes. So characteristic of eukaryotes. Okay, when we look at this picture sahaja, kita pun dah nampak dah. It's very complex in comparison to prokaryotes. Eukaryotic cells appeared approximately 1 billion years ago. Eukaryotes are generally more advanced than prokaryotes. More advanced, more complex, more systematic. Okay, dia ada nuclear membrane which is not present in the prokaryotes. So nuclear membrane ni surrounds linear genetic material. We call it as a DNA. Okay, double nucleic acid lah. Double nucleic acid. Unlike prokaryotes, eukaryotes have several different parts. Okay, tak sama macam prokaryotes. Eukaryotes ni dia ada banyak dia punya ni. Eukaryotes have a complex internal structure, many organelles. Okay, very complex. Eukaryotes are larger than prokaryotes in size. So basically bila lagi banyak complex ni, dia punya size lagi besar lah in comparison to the organism yang which is simpler, yang lebih simple macam prokaryotes. So kalau kita tengok ni ada centriole. Centriole ni kegunaan dia bila sesuatu sel tu dia nak membahagi. Centriole ni dia macam akan bagi benang. Kalau kita belajar meiosis, mitosis dalam biologi, inilah fungsi centriole dia. Dia juga centrome, ada peroxisome, Golgi apparatus, yang transport protein, ada secretory vesicle, ada mitochondria, mitochondria membekalkan ATP tenaga, rough endoplasmic reticulum yang stored protein, ada nuclear envelope. Even dalam nucleus tu sahaja, dia ada nuclear envelope, ada nucleolus, nucleoplasm, nuclear pore. Tu bentuk nucleus. Even nucleus tu pun very complex dia punya ni. And then we've got smooth endoplasmic reticulum, ada cell membrane, some ada cilium, some tak ada, and then ribosomes. Okay, lysosome yang kegunaan dia macam cleaner, untuk makan benda-benda yang mati dan sebagainya lah. Alright. Okay. So eukaryote cells eukaryotes ni dia ada organelles. Kita pada dalam yang saya sebut banyak-banyak tadi tu, all of them are organelles. Ada chromosomes. Kalau DNA dia ada chromosomes. Can be multicellular. The whole cell can be specialized for one job. Okay, cells can work together as tissue, means that of multicellular, and tissues can work together as organs. As kita macam human lah, macam kita belajar daripada sel tu, kecil-kecil sel tu, dia akan boleh berfungsi yang sama, specialized for one job, dia akan membentuk tisu. Okay, tisu tu work together dengan tisu yang berbeza tapi membawa satu job. Dia akan bentuk organ. Satu organ akan bentuk sistem. So dia multicellular, boleh dikena hidup dalam sel yang banyak lah, multicellular. While unicellular macam prokaryotes dia boleh hidup seorang-seorang saja. Okay, so include animals and plant cells. So animal, plant, even human pun adalah built on eukaryotes. So organelles are membrane bound, maknanya dikelilingi oleh membrane. Many organs that have unique structures and functions and located in cytoplasm. Cytoplasm ni yang duduk dalam ni lah. Semua dalam ni cytoplasm ni. Kita panggil area ni as a cytoplasm. Okay.
Okay, so we will go one by one organelle. Kita start dengan organelle dan daripada luar ke dalam and then organelles dia. Okay, so yang kat luar ni adalah cell membrane. Dia punya wall lah. Membrane yang mengelilingi structure yang mengelilingi sel tu. Then delicate diperbuat composed of lipid and protein skin around cytoplasm found in all cells. Okay, so this is cell membrane. And then we've got nucleus. Nucleus ni yang saya cakap tadi, a membrane bound. Nucleus ni dia ada nuclear membrane. Dia ada membrane dia sendiri. Evolved to store the cell's chromosome DNA. Dalam kromosom tu ada genetic. Genetic ni specific for a specific function for untuk membuat, untuk produce specific protein yang membawa fungsi yang spesifik jugalah. Okay, so dia ada pores lah dia punya nucleus ni. Okay, and then we've got mitochondria, make the cells energy. Dia menghasilkan ATP. For metabolism, dalam sel ni dia ada metabolism. Contohnya pergerakan protein nak membahagi meiosis mitosis, pergerakan substance keluar masuk, electrolyte masuk keluar daripada sel dan sebagainya. So all of these memerlukan tenaga ATP. So metabolism ATP ni yang membekalkan dia adalah mitochondria. Alright. Okay. And then we've got ribosomes. Okay. Someone tak mute ni. Saya rasa Amirul kot. Amirul boleh mute. Ke Amirul. Okay. Alright. Okay, then kita go for ribosomes. Ribosomes ni function dia adalah build proteins from amino acid. Protein ni nak buat, dia adalah macam protein tu satu benda yang besar. Dalam protein tu ada substance kecil-kecil kita panggil amino acids. Okay. So benda ni dibuat di ribosome. So maybe free floating or maybe attached to endoplasmic reticulum. So ribosomes ni mungkin dia akan float around the cytoplasm ataupun dia akan attach tu kita panggil endoplasmic reticulum. Okay. Dan ribosome tu sendiri adalah made of RNA. RNA ni ribonucleic acid lah. Dia bukan macam DNA. DNA dia double, dia RNA lagi simple. Right. So endoplasmic reticulum ada dua. Smooth endoplasmic reticulum kita panggil SER or rough endoplasmic reticulum. Rough ER, RER. So in SER, smooth endoplasmic reticulum, they build lipids and carbohydrates, while in rough endoplasmic reticulum, they store proteins made by attached ribosome. So protein-protein yang dia dibuat tu, dia akan store lah. Yang dibuat oleh ribosome tu, dia akan store dalam rough endoplasmic reticulum. Okay, kalau kita belajar nanti kalau pergerakan massa apa semua adalah fungsi-fungsi dalam kena riliskan protein ni untuk digunakan dalam proses pergerakan dan sebagainya. Sebab tu dia ada storage dia. Okay, then we've got Golgi complex. Takes in sacks of raw material from ER. Okay, Golgi complex ni dia akan ambil daripada endoplasmic reticulum and then send out sacks containing finishing cell product. Dia macam modifier lah. Protein yang duduk dalam ER ni dia akan ambil, dia akan modify protein. Protein yang siap tu pun untuk specific function dia akan they put some modification untuk certain function lah. So itu tugas Golgi complex. Sebelum dia akan keluarkan benda tu yang telah dimodify untuk membawa fungsi different function lah. And then we've got lysosomes, sacks filled with digestive enzyme. Dalam dia ada enzim yang boleh digest. So bila kita boleh digest, maknanya dia boleh kumbah, boleh hancurkan lah. So tugas dia digest worn out cell parts. Macam cleaner, lysosomes ni macam cleaner lah. Apa-apa yang dah worn out, yang dah kita panggil dah pakai buang, yang dah tak boleh guna lagi, dia akan digest. Ataupun dia akan digest food absorbed by cells. Food cells pun memerlukan tenaga makanan. So benda ni pun akan didigest oleh lysosomes. And then we've got centrioles. Centrioles ni saya tadi ada cakap. It is a pair of bundle tubes. Okay, kalau kita tengok very clearly under microscope, dia macam
tube lah, tube, dua tube yang mana dia gunakan untuk organelle cell division. So tube ni nanti dia akan pergi ke satu pol, lepas tu dia akan tarik, sel tu akan bawa nukleus tu pun akan pindah dua. Kalau belajar lah untuk sel mitosis ni, ada certain type sel dia akan proceed dengan meiosis, DNA daripada 46 jadi 23, mitosis 46 tu kekal 46. So in general yang membawa structure kita panggil structure duplication ni, structure yang division of the cell ni adalah centrioles. Alright. Okay, and then we got cytoskeleton. Cytoskeleton made of microtubules found throughout cytoplasm, give shape to cell and moves. Nama pun skeleton, macam tulang rangka lah, but in cell. Cell ni nak kekalkan dia punya bentuk ni, okay, kena ada dia punya structure dia, kena ada rangka dalaman dia. So it is made of cytoskeleton. Macam kita juga, kalau kita nak, sebab tubuh kita ni macam ni, kita ada skeletal system dalam badan kita. So in cell, dia ada cyto. Cyto ni cell, skeleton ni skeletal lah. We call it as a cytoskeleton. Alright, tadi adalah in animal ataupun human cell. Yang ni eukaryote dekat plant cell. Usually, basically, dia punya structure dia lebih kurang similar, but plant cell ni dia ada certain kita panggil certain parts yang dia ada yang tak ada dalam human atau animal eukaryotes. Okay, contohnya cell wall dia, dia ada cell wall yang very strong, made of cellulose, protect cell from rupturing and glued to other cells next door. Okay, nampak cell wall dia letak macam animal punya eukaryotes lah. Okay, and then dia ada vacuole. Okay, vacuole ni huge water filled sac, keep cell pressurized, membentuk, nak bagi pressurized bila pressure tu bentuk dia tu kekal lah. Dan dia juga untuk store starch makanan kanji. Okay, and then dia juga ada chloroplast. Chloroplast ni kalau kita tahu digunakan untuk proses fotosintesis, yang mana dia digunakan untuk membuat makanan dan juga oksigen, dan dia absorb carbon dioxide. Filled with chlorophyll, turn solar energy into food energy. Okay, so basically, alright, yang kita bincang banyak-banyak dalam eukaryotes tadi adalah inilah, dan ada certain parts yang berbeza. Contohnya dekat plant cell dia ada cell wall, ada chloroplast and vacuoles. Basically yang lain tu dua adalah. Okay, ada mitochondria, both have lysosome, endoplasmic reticulum, cell membrane. Ni ada cell membrane saja, tapi dia tak ada wall. Okay, membrane ni macam delicate sikit lah. Wall ni lagi tebal. Okay, dia buat pada cellulose untuk plant cell. Then we got peryxosomes, nucleus, cytosol and cytoskeleton. Okay. Alright, so okay, before we move to the next comparison between eukaryotes and prokaryotes, kita check dulu faham ke tidak untuk eukaryotes ni. Okay, the first question, which organelles make protein? Organelles mana yang membuat protein? And where the protein is stored? Okay, Afnan Haikal. Ya, saya. Alright, organelle mana yang buat protein, and bila dia buat tu, where the protein is stored? Endoplasmic reticulum. Plasmid. Ribosome. Yang buat tu mana? Endoplasmid ke ribosome? Yang simpan tu kat mana? Endoplasmid. Yes. Ya, endoplasmid simpan kat cytoplasm. Tak, okay, ya. Soalan yang first tu dulu. Organelle apa yang buat protein? Organelle apa yang buat protein? Endoplasmid reticulum. Kan, ribosome tu yang buat protein. Okay, ribosomes yang make protein. So, protein yang dibuat oleh ribosomes tu akan di-store dalam endoplasmic reticulum. Untuk rough endoplasmic reticulum lah. Kalau smooth, dia karbohidrat dengan lipid. Okay, so lagi betul adalah rough endoplasmic reticulum. Okay, thanks. Okay, second question. What's the difference between true nucleus and nucleoid? Tadi kita dah bincang soalan ni. So nak tengok
Ada yang tahu lagi ke? So I will call Nelly Grace. What's the difference between true nucleus and nucleoid? Nelly. Ya, doktor. Apa beza? What's the difference between true nucleus and nucleoid? Nucleus have no nuclear membrane. Okay. Okay, nucleoid? Nucleoid tak adalah. Nucleus ada nuclear membrane. Okay, dan dia punya ni pun Ada nuclear membrane. alright, then okay, thanks. Dan nucleus ni pun dia ada double helix DNA lah. Dan like dia ada nuclear membrane dia tu ada pores, ada nucleolus, dalam nucleus tu ada nucleolus. Nucleolus tu ada kromosom yang stored genetic, which is composed in a double helix. DNA very complex lah in comparison to nucleoid. Another thing, dekat eukaryotes ni tak ada plasmid, macam mana dekat prokaryotes tu dia ada macam nukleus yang bersepah dekat cytoplasm tu kan, tapi dekat eukaryotes tak ada. Alright, the third question, why do you think eukaryotes have true nucleus while prokaryotes not? Kenapa eukaryotes ni ada true nucleus tapi prokaryotes not? Bukan dari segi structure tapi dari segi function ke? Anyone yang ada idea tak? Nur Syahida. Kenapa you rasa eukaryotes ni dia ada true nucleus tapi prokaryotes tak ada? Kenapa eukaryotes ni ada membrane lah, ada sekian-sekian lah, tapi prokaryotes ni tak ada? Kejap doktor. Tak ada dalam slide tu dia. You rasa kenapa? Why? Atau you nak cari kenapa? Sebab dia punya DNA kot. Kalau macam dalam eukaryot tu dia ada dia surround by membrane, dan juga dalam prokaryot tu dia tak ada nukleus dan juga dia free floating genetic. Okay, betul. Okay, kenapa structure dia tu Allah buat macam tu? Kenapa dalam eukaryotes tu very complex while dalam prokaryotes tu tak? Kenapa? You rasa kenapa? Why? Cuba fikir balik kepada function dia, kan? Kenapa eukaryotes ni duduk dalam mana, prokaryotes ni dalam mana? Agak-agak you? Tak apa, jawab je, salah pun tak apa. Rasa-rasa, cuba you fikir, kenapa why? Tak tahu lah. Tak tahu. Okay, it's okay. Okay, ada tak anyone volunteer nak tolong? Sebab dia kompleks. Okay, dia kompleks kan? Macam kita manusia, banyak function, ada banyak organelles, kan? Dalam prokaryotes tu mana ada organelles sangat? Yang membuat organelles ni terdiri daripada protein juga. So, eukaryotes ni bila salah satu function tu kompleks, banyak benda, sel, dan even sel ada multicellular, bawa ni semua. Sebab itulah dia punya structure tu pun lebih kompleks lah, sebab dia nak bawa satu fungsi yang lebih berbanding nukleot dalam prokaryotes. Okay, so when you look, bila kita baca, bila kita go through slide tu, kadang-kadang kita kena fikir jugalah, kenapa benda ni lain, apa eukaryotes ni kompleks sangat berbanding prokaryotes, sebab function dia pun kompleks. Prokaryotes dia punya function very simple. Eukaryotes ni banyak function ni dia nak kena buat, kan? Alright. So, comparisons of prokaryotes and eukaryotes. Okay, so basically, daripada gambar ni kita nampak structure pun tadi pun kita dah nampak, kan? Ada certain ni prokaryotes ada nucleoid. Okay, cell wall in some, capsule pun in some prokaryotes ada flagellum, Dalam eukaryotes ni ada banyak organelles, setiap organelles ada fungsi yang berbeza, Nukleus dia tu sendiri nampak structure dia pun very complex, ada nucleolus,
ada nucleus, ada nuclear membrane. Okay, right? So kalau kita go through satu persatu, characteristic, definition, eukaryotes, any cell that contains a clearly defined nucleus and membrane-bound organelles, unicellular, that does not contain a membrane-bound nucleus or organelles. Ni dia punya main perbezaan dia lah. Okay, so example, animal plant, fungi, protists, bacteria, archaea, prokaryotes, very simple microorganism. Nucleus present, membrane bound. Yang ni tak ada, dia nuclear region sahaja. Cell size besar sebab dia bawa fungsi yang banyak. So, dan organel yang banyak, size dia pun besar lah. 10 to 100 micrometers. Yang prokaryotes ni, less than a micrometer to 5 micrometer. Nampak beza dia? Kan? Lebih kurang 10 hingga 100 kali ganda. So, DNA replication highly regulated is selective origins and sequences replicates entire genome at once. Macam saya cakap tadi, dalam eukaryotes, dia nak membahagi tu, dia ada meiosis, mitosis proses. Central tu kena pergi pole dulu, and then dia tarik kromosom yang berbeza antara dua sel tersebut. Tapi dalam prokaryot, dia boleh bahagi macam tu saja. Very simple. Okay. Organism type usually multicellular, prokaryotes unicellular, chromosomes more than one, ada banyak kromosom. Yang prokaryotes one long single lobe of DNA and plasmids. Okay, kita ada banyak kromosom. Manusia kita ada 46 kromosom. Okay, 23 pairs, 46. And then tapi dalam ada satu sel yang bukan 46, tapi dia ada separuh saja 23. Ada dua sel. Sel apa? Siapa boleh jawab? Anyone? Gamet. Okey. Kalau lelaki apa dia? Perempuan apa dia? Lelaki kita panggil gamet cell tu apa? Sperms. Kalau perempuan kita panggil oocytes. Okey, oocytes. Dia eukaryot juga tapi dia specialized cell lah. Okey. Jadi kenapa dia 23? Kenapa yang sperms 23, yang tu 23? Why? Anyone? Saya boleh tak? Nanti mereka bergabung. Ya, gabung 23 plus 23 baru jadi 46. Kan? Baru jadi membentuk satu sel yang kromosom yang lengkap. Tetapi in some situation kromosom tu mungkin terlebih, mungkin terkurang, sebab tu ada kecacatan. Like a syndrome Down, ada Turner syndrome, kalau you belajar lah medical punya ni, semuanya berkaitan dengan kromosom. So basically, nampak tak eukaryotic cells ni, nak beritahu dekat ni lah, chromosomes ni, very banyak chromosomes, 46. Tapi prokaryot ada satu saja, one loop single loop of DNA and plasmid. Kan? Yang ni nak bawa 46 maklumat yang berbeza, yang ni just bawa satu information sahaja. Right, ribosomes dia pun large, okay, sebab nak menghasilkan banyak protein. Yang ni small sahaja. Growth rate slower, yang ni faster lah, sebab yang ni nak kena duduk central, nak kena duduk pola yang berbeza, nak kena tarik kromosom bahagi lagi lah. Yang ni dia boleh bahagi terus saja, so dia punya rate pun faster. Organelles dia present, yang ni tak ada, absent. Ability to store hereditary information, all eukaryotes have this ability. All prokaryotes have this ability as well. Cell wall, simple, present in plants and fungi. Complex, present in all prokaryotes. Plasma membrane, present. Satu plasma membrane. Ini semua tak banyak sangat beza lah yang di atas ni. Tak beza dia. Okay, so similarities between both cells. Both type of cells have cell membranes. Okay, both type of cells have ribosomes. Both type of cells have DNA. DNA ada, tapi the complexity dia berbeza lah. Okay, chromosomes dia berbeza. Dia single chromosome, ini banyak kromosom dekat eukaryotes. Prokaryotes ada single saja. Both type of cells have a liquid environment known as the cytoplasma. So, kenapa our God, Allah SWT cipta sel-sel ni berbeza? Kenapa bakteria ni prokaryotes bukan eukaryotes? Kenapa manusia ni eukaryotes, kan? Ataupun plant atau animals. So prokaryotes ni simple and easy to grow. Okay, and the eukaryotes ni dia punya advantages dia ada specialized lah, sebab dia complexity, dia boleh bawa fungsi yang berbeza, specialized cell.
Contohnya ada kita panggil macam tadilah, ada gamete cells, ada macam sel dekat eukaryotes ni, dia bukan bentuk bulat macam tu sahaja. Dalam contohnya badan manusia, nerve cell dalam bentuk neurons. Siapa masuk kelas anak saya tahulah. Neurofisiologi, dia specialize. Dia boleh ada dendrites, dia boleh ada axons, dia boleh ada apa lagi? Cell body, berbeza-beza. Kalau duduk dalam GIT, dia punya sel berbeza. Kalau duduk dalam reproductive system, sel dia berbeza. Kalau duduk dalam respiratory system, sel berbeza sebab function dia berbeza. Sebagai contoh, untuk yang duduk dalam respiratory system, dia punya sel dia akan bentuk epithelial cell. Epithelial cell tu ada yang panjang, ada yang pendek untuk bawa function dia untuk bawa pertukaran oksigen. Kalau dalam GIT cell, gastrointestinal tract cell berbeza, dia boleh specialize. Bukan, bentuk tu adalah asas yang kita tengok tu, eukaryotes tu adalah asas, tapi different function, different specialization, di different bentuk semualah. Okay, so eukaryotes ni semuanya kenapa? Berasal daripada DNA yang ada dalam tu, nukleus tu. Kalau DNA dalam tu bawa maklumat untuk membawa respiratory system cell, so dia akan bertukarlah sel tu bentuk respiratory systemnya sel. Kalau dalam DNA tu bawa maklumat untuk jadikan dia neurons, dia akan bentuk sel tu jadi neurons. Nampak? Sebab kita nak bawa fungsi yang berbeza. Sebab itulah ada sel, ada tisu, ada organ, ada sistem. Asal dia, sel tu, kita boleh kata ibu induk yang sama, tapi bila lahir tu, dia akan jadi yang berbeza. Tapi dalam prokaryotes tak. Dia sama je. Dia tak ada specialized for function. Sebab function dia satu je dia nak. Bakteria tu, itulah dia. Organism dia hidup dengan satu sel. Sel, mikroorganism, macam kita orang, satu organism kan. Tapi kita banyak jenis type of cell. Tapi prokaryotes ni dia organism, satu organism, tapi dia ada, tu je lah, dia ada satu sel saja. Okay, so the fast reproduction, kita ada multicellularity, prokaryotes all the same, eukaryotes kita boleh build large bodies dengan different type of function. Okay, that's all. Ada question? Ada apa-apa tak soalan? Rasanya boleh faham kan? Prokaryotes, eukaryotes, similarities, differences. So, any question nak tanya? Okay, I guess semua faham lah